السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد wa ala alihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilma Ya Allah ajarkanlah kami ilmu yang bermanfaat jadikanlah bermanfaat segala ilmu yang engkau ajarkan kepada kami serta tambahkan lagi ilmu kepada kami amin ya rabbal al alamin Alhamdulillah apa semua Uh, jemaah di sini muslimin muslimat yang saya rindui dan kasih sekalian sihat wal afiat eh? insyaallah alhamdulillah sihat wal afiat semua alhamdulillah kita memasuki tahun baru ikut kiraan masihilah apa pun uh, yang belum menjadi tumpuan kita ialah Ramadan tak lama lagi dah masuk rejab Syaban Ramadan kurang 2 bulan saja lagi yang mudah-mudahan tuan-tuan Allah rezekikan kita dapat bertemu, dapat bersama dengan Ramadan kali ini dan kita azamlah untuk jadikan Ramadan tak lama lagi sebagai Ramadan kita yang terbaik. Nah. Insya-Allah. Mari kita teruskan pengajian kita malam ini menggunakan buku asam garam rumah tangga Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita menyambung di bab 2 tentang susah senang. Hari ini kita masuk muka surat 115, betul tak? Eh? muka 115. Cuma saya duk nampak ada kelainan sikit banding sebelum pada ini iaitu kita akan baca hadis uh, agak banyak dengan huraian yang uh, agak sedikit banding sebelum ni huraian yang kita kata agak luas. Hari ini kita baca, kita nak kejar sikit Nak kejar banyak sikit Dengan huraian yang uh, Orang kata berkadaran sahaja Hadis-hadisnya pun uh, agak pendek Itu saya beritahu awal, awal lah tuan-tuan Baik, mari kita teruskan pengajian kita uh, Bab dua, susah-senang uh, Yang dihimpun dalam bab ini Ialah hadis-hadis yang merakamkan Kehidupan rumah tangga Nabi Yang melalui ada masa susah, ada masa senang Setakat lah. Kita yang kita baca, hadis-hadisnya, babak-babaknya yang susah. susah. Dari hujung nanti insyaAllah ada yang beri gambar yang senang. Nak katanya tuan-tuan, kehidupan yang lumrahnya begitu. Bukannya sepanjang masa susah dan bukannya sepanjang masa senang. Semua ini uh, lumrah kehidupan. Baik tuan-tuan, mari kita tengok hadisnya. Asam Garam 38. Nabi bimbang isteri kemalangan. Dia ialah kesengambungan uh, dua hadis sebelum pada ni, tema kemalangan. Nabi pernah kemalangan nabi isteri pernah kemalangan uh, iaitu jatuh unta dengan satinah sofia kemudian kita bincang juga hadis selepas pada tu nabi sendiri juga pernah kemalangan Bahasa hari inilah iaitu zaman tu nabi jatuh kuda Jatuh unta pernah jatuh kuda pun pernah yang kita akan baca ini tak berlaku kemalangan tapi kita kita tak kata nabi bimbang uh, isteri kemalangan bagaimana kita boleh buat tajuk itu tengok kepada hadis yang kita baca ini wa ayub an abi qilabah an anas an anas ibn malik qal hadis ini dari segi periwayatan perawinya daripada ayub daripada abu qilabah daripada anas bin malik iaitu sahabat nabi khadam nabi sallallahu alaihi wasallam qal dia berkata kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi safar nak cerita dalam satu, nabi pernah sekali dalam satu perjalanan nabi dalam satu perjalanan musafir wa kana ma'ahu ghulamun lahu aswad yuqalu lahu anjashah yahdu turut bersama baginda ketika itu ada seorang hamba kulit hitam nabi uh, nabi ada hamba yang nak jadi tok jadi watak dalam cerita ini uh, seorang hamba Nabi dia orang kulit hitam apa disebut kulit hitam ni biasanya orang Habsyah uh, al orang Habsyah Nama dia Anjashah Mungkin tak pernah kenal Nama ni ada sahabat nama Nama Anjashah Hari ni kita kenal tuan -tuan. Nabi atau sahabat Nabi Ada seorang nama dia Anjashah Dia itulah hamba Nabi Alaihi Wasallam. Dan ketika itu dia Yahdu ya, Tugas dia, dia menuntun unta hmm. Dalam kurungan dengar dengar. ni bukan dengar ni dengan lagu ada kesalahan menuntun unta dengan lagu ini satu profession zaman itu yang tak ada di tempat kita hari ini Dan Allah Alam masih ada ke tidak um, Di dunia Arab um, Pada hari ini Iaitu uh, Perjalanan zaman dahulu Kalau jadi kafilah kan Dengan rombongan uh, Berkumpulan yang ramai Saya, Seorang sekunter berjalan untuk perjalanan jauh Dia ada driver dia ha, Ni yahdu ni Hadad dia uh, Ni apa, Pandu kat depan tu Oh, dia tak ada pegang steering tapi cara dia macam mana dia boleh kontrol pergerakan uh, rombongan itu dengan dia memimpin cara dia dia bersyair uh, dia menyanyi uh, dengan dia menyanyi itu dia boleh dia boleh susun rentak perjalanan-perjalanan tu uh, rombongan itu kalau dia nak suruh laju sikit dia nyanyi tanah lagu apa lagi tak tahu syair yang membangkitkan semangat untuk dengar apa naik syekh, eh uh, jadi laju nak pelan dia akan nyanyi lagu lain pula lagu melo lagu balada ke apa bahasa kitanya unta pun jadi tenang balik begitu dan itu satu keperluan dalam perjalanan yang jauh kan bagaimana nak kekalkan motivasi unta dan unta ni dia binatang yang ada perangai tersendiri ha dia baik macam mana pun dengan tuan dia dia mari mudi dia dia meragam sebab kita tahu dia buat pasal duduk situ duduk situlah dia jadi ini satu pekerjaan yang khas pada zaman itu dan bukan semua orang boleh. Uh, bukan semua orang boleh. Di sini kita akan tengok secara tidak langsung bagaimana Nabi uh, mengurus bakat. Uh. baik. Sebelum pada itu kita tahu tuan-tuan, itu kata Anas, uh, musafir ni musafir fi ir yang mana? Uh, tidak disebut dalam riwayat yang kita kumpulkan tak dalam had dalam buku ni tidak disebut tapi Uh, kita jumpa dalam riwayat yang lain Tuan-tuan Ini -tuan. perjalanan musafir Nabi Pergi haji uh, Nabi bawa semua isteri uh, Dan kita pernah belajar hadis sebelum pada ni Yang berlaku peristiwa uh, Unta Safiyah Meragam tu kan Itu juga peristiwa dalam musim haji lah ni uh, Jadi Jadi peristiwa tu kat situ. Fi di sini maksud dalam satu perjalanan maksudnya perjalanan Nabi pergi haji, haji pertama dan terakhir Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rupanya dalam perjalanan itu begitu. rombongan berombongan setiap kumpulan rombongan tu dia ada driver dia yang tugas dia tadi um, menyanyi untuk panih Dan rombongan itu juga dipecahkan mengikut jantina laki lain perempuan lain tuan-tuan. Baik. Han, orang yang ditugaskan ini nama dia Anjasha. Uh, ah orang hitam, dia pandai suara dia sedap sekali. Faqala lahu Rasulullah sallallahu uh, alaihi wasallam. Nak jadi cerita Nabi pernah sebut kat dia. Wa hayka ya Anjasha. Ruwaidak bil qawarir. Ni ucapan yang uh, penting menjadi perhatian kita. Nabi kata kat dia, "Wa hayk ya Anjasha." Uh, terjemahan secara bahasa saya letak kat sini celaka. Hmm. hak ni baca cara bahasa celaka. Celaka kamu wahai anjashah. Hmm. Ruaidaka pelan-pelan bil qawarir bawa lampu kaca. Hmm. Riwayat al-Bukhari. Imam Bukhari letak dalam kitab Adab dalam bab ucapan seseorang hak celaka kamu. Baik tuan-tuan. Um Uh, belajar hadis, belajar sirah tetap uh, untuk nak lebih memahami kita kena belajar budaya kan baru kita faham sebab kadang tanpa sedar kita menilai budaya zaman nabi atau budaya-budaya orang lain dalam sejarah yang kita tengok dengan penilaian budaya kita uh, apa kan maka tak tu dakwakan dak salah faham baik ucapan wai hak memang bahasa hari ini terjemah bahasanya celaka saya sendiri sebelum Uh, pernah masa dulu duduk ada kita berkawan dengan orang Arab orang satu -sat orang sekawan ni dia sebut kata wai hak ya luqman rasa hati tuan-tuan dia dia sumpah kita dia maki kita tapi dia sebut tu senyumlah saya kacau apa tak ingat dia dia, dia marah dia kejar dia hak ya luqman oh kita pun ni rupanya kita tahu kemudian lah semua dia bukannya tidak kita fahami um, dengan maksud bahasa itu tidak dia bahasa ekspresi. Uh, bahasa ekspresi. Jadi ucapan itu wai hak uh, dia jangan tengok pada maksud kata bahasa tu celaka. Maklum kutuklah tu. Nabi kutuk ke sahabat Nabi? Tidak. Dia bahasa ekspresi. Nabi nak tegur, Nabi nak mengeluarkan uh, bahasa tu ekspresi. Maksud tu dia tengah bawa laju. Ish kamu. Ha nah, begitulah kalau bahasa kita nya. Nah. Uh, mungkin lebih dekat ialah bahasa Kelantan, tuan-tuan. Uh, bahasa Kelantan iaitu perkataan natal. Contoh natal. Natal maksud binatang contoh. Tapi dia dah jadi ekspresi, bukan apa bila orang tu kata natal Bukan maksud orang tu dia kata kau dia binatang, betul tentu. Satu keadaan tu menjelaskan kalau orang memang marah kat orang tu memang sebut macam tu lah uh, tu maksud kutuk lah tapi kalau bergurau pun macam tu juga kan kita kau orang nak bukan aku Uh, itu dia tak jadi maksud kutuk lah tu nah, dia bergurau dia ucapan ekspresi ketika itu jadi itulah maksudnya yang di sini uh, um, menjadi isunya dari Imam Bukhari tak sebagai um, buat tumpuan hadis ini untuk nak jelas apa hukum seseorang cakap sebut wayhak? Uh, kal maksud apa tuan-tuan boleh ke tidak uh, Imam Bukhari buat hadis ini dia letak dalam bab ucapan seseorang celaka kamu wayahak. boleh ke tidak uh, kalau kiranya nabi larang maki ni kan nabi uh, orang oh, Islam ni laisa bil ta'an la'an orang oh, Islam ni mukmin ni bukan seorang yang mulut suka mengutuk suka mencaci tu uh, yang ni pula nabi sendiri oh tu kasar kat nabi ni adakah begitu tidak tadi kita memahami keadaan ucapan itu semata-mata tidak menjadi masalah Uh, tengok pada penggunaan dia, tengok pada maksud dia. Jadi ucapan mengucapkan waihak itu dibolehkan sebagaimana keadaan nabi ni, bukannya kutuk orang tu, tak. Tapi dia ekspresi untuk mencegah dan sebagainya. Waihak ya anjasha. Eh, kamu ni anjasha. Oh, kawan tu sudahlah. Apa kesilapan dia? Ruwaidaka bil qawarir. Pelan-pelan bawa lampu kaca. Ah, yang ni juga satu perhatian uh, poin yang kita boleh perhatikan kita tengok dalam hadis yang selepas pada ini habis hadis yang pertama tuan-tuan di bawah tajuk yang sama ada kita bilik mukasat sebelahnya ada tiga lagi hadis hadis yang kedua ketiga dan keempat semua merujuk kepada kisah yang sama tapi ada perincian yang tidak uh, kata tidak ada dalam hadis yang kita baca sebelum pada ni Waihak boleh sebut boleh juga sebutkan aduh uh, kita juga Aduh, hmm, ni. Ha, begitu kan. Baik. Anas bin, ya. Boleh kena kan? Ah, ha, dia begitu. Ha, fikir. Aduh, budak ni. Ha. Ha, ini dia bahasa ekspresi. Wah, maksud saya begitu. Jadi, jangan dipahami dengan ni. Kalau sebut, aduh, awak ni. Aduh, itu maksud sakit kan? Kalau bahasa. Tapi kat situ bukannya maksud sakit. Lalu kita meluahkan... Uh, teguran tak perhati pada dia itu tentu kita kena jelaskan nabi bukan mengutuk ya? baik hadis yang kedua Alas bin Malik berkata Nabi ada seorang penuntun unta bernama Anjashah uh, maksud yang sama dia dan dia seorang yang bersuara sedap uh, Nabi bersabda kepadanya Ruayda ya Anjashah rifqan bil Qawarir. ini riwayat inilah uh, pelan-pelanlah wahai Anjashah jangan sampai pecahkan lampu-lampu kaca hadis riwayat Al Bukhari Imam Bukhari bawa hadis ini pula, riwayat ini pula dari dalam bab lain iaitu bab bahasa kiasan bukan kebohongan. Nampak cerita dia sama kan. Tapi sudut pandang yang berlainan. Itu cara uh, ulama hadis ulama dulu buat begitu. Pada hari ini pun daripada satu hadis itu kita boleh saring berapa banyak panduan pengajaran. Begitu tuan-tuan. Tidak semestinya kita terikat dengan hadis um, dengan pengajaran atau petajuk yang di situ. Yang ni yang saya buat hadis ni tengok Imam Bukhari tak dalam bab-bab begini tapi saya buat tajuk yang lain. Sudut pandang yang lain dalam bab surutan rumah tangga Nabi bimbang isi kemalangan. Ha, begitu tuan-tuan. Baik. Kita um, pergi di sini sekejap. Uh, maklumat yang tidak ada dalam hadis sebelum ni ada dalam hadis ini iaitu pada kenyataan Anjasyah seorang yang bersuara sedap. Ha. Maknanya untuk nak bertugas jadi penuntun unta tu dia sebut, kita sebut tadi bukannya sebarangan orang. Dia ada kemahiran dia, dia ada syarat, dia ada yang, yang requirement dia iaitu dia boleh bersyair dan sudah tu suara tu sedap. Suara dia sedap. Dan Nabi pilih dia. Dalam hadis yang lain saya buat catatan kat sini kana Jashah yahdu bin nisa. dalam rombongan itu Anjashah dia tukang tuntun untuk kumpulan wanita. Wa kana al-Bara bin Malik yahdu birrijal. Dan rombongan lelaki, kafilah lelaki yang tukang tuntun dia sahabat Nabi Al-Bara bin Malik. Al-Bara bin Malik ni abang kepada Anas. Abang kepada Anas bin Malik. Orang sangat berani. berani dia tak tentu orang kata tak kau korang tak boleh nak ni dan sampai zaman senoma ke atau sebelum pada tu pesan dah jangan lantik dia jadi komander ada orang tak boleh jadi komander perang dia boleh bawa diri tapi dia tak boleh bawa bawa orang dia pergi melulu je habis mati orang lain dia tu uh, al-bara bin malik dan dia ni ada ada satu perangai orang oh, begitu tuan-tuan setiap kali perang tuan dia ketar kan dia ketar dia terkencing oh. Dia terkencing. tapi habis lepas terkenceng tu dia pergi puang tak tak, tak tak ingat apa dah. Ini Al-Bara bin Malik. Kelebihan masing-masinglah ya tuan-tuan. Baik. Jadi itu uh, bersuara sedap. Jadi yang saya sering-sering dah sebut sebelum pada ni. Hari ni dan hari-hari lain saya cuba nak buat sorotan berkenaan dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam pengurusan manusia human resource, pengurusan ma manusia, pengurusan bakat. Nabi bukan main lantik saja. Ha. Nabi lantik orang ni untuk ni, orang untuk ni. Kita tahu baru Nabi lantik orang terbaik untuk tugasan yang sesuai dengan dia. Bahkan ada sahabat Nabi nak minta tugas itu Nabi tak bagi antara Abu Zan kau tak boleh jadi ni uh, walaupun diminta bukan ni tidak ada kroni tidak ada orang kata nepotisme tidak ada ni Nabi lantik ikut keperluan ikut yang sepatutnya jadi berbalik kepada asas itu tuan-tuan saya nak nak tegur tapi nak jelaskan selama ini sebagai saya dulu um, uh, dengar begitu takut-takut tuan-tuan pun dengar hal yang sumpama iaitu tentang Bilal, Bilal bin Rabah. Nah, uh, disebut bahawa Bilal ni suara dia tak sedap. Saya duduk di sekolah duk pegang tu, so, Bilal suara dia tak sedap. Tapi sebabkan keikhlasan daripada Allah Taala, di azan itu dengar suara ni sampai ke langit. Sehinggalah satu hari dia tidak azan ganti dia orang lain malaikat turun tanya nah, malaikat turun tanya apa kenapa tak solat ke gini, gini? tak dengar suara nah cerita-cerita tu bergabung bercampur tu cerita tu ada sabit nah, tapi di, dikaitkan pula di nak jadi sedapkan lagi nak tengok orang suara tak sedap tapi ikhlas ikhlas maka sampai kepada Allah Taala dan ini salah fakta bila suara sedap memang saya eh, rujuk eh, dalam tabaqat dalam apa biografi para sahabah yang zaman ulama dulu Bilal suara dia apa istilah Arab dia tu saya tak buat catatan istilah saya terjemah hasil dia gemersik iaitu suara gemersik ni suara sedap lantang ni payah tu suara lantang orang suara menjerit tapi jam jerit tu dia sedap itu suara untuk azan. Sebab tak semua orang ada suara macam tu. Ada orang suara dia sedap menyanyi tapi dengan apa panggil low key ya. ala contoh siapa tuan, -tuan tahu lah penyanyi-penyanyi dia dia menyanyi tak tinggi pun tapi sedap suara dia ni. tapi cuba dia tarik habis lah ya? begitu ada orang dia paling dia tarik tu sedap ha, tak semua orang begitu kan jadi ini Bilal begitu gemersik suara dia maknanya lantang sedap dan ini tugasan yang terbaik Uh, untuk itu menjadi azan menjadi muazzin dan nampak ya Allah uh, azan panggilan untuk solat dia perlu menarik perhatian perlu sedapnya yang nah, ni dia bukan sebarangan hatta tugasan azan dicari orang terbaik tuan-tuan bukan sebabnya bilal tak ada kerja tak. Uh, tak sebab dia orang terbaik selain daripada bilal menjadi Bilal menjadi muazzin. Bilal ada tugasan yang lain tuan-tuan. Dia dalam sudut yang lain dia sebagai bendahari Nabi, apabila Nabi buat kuliah atau kuliah muslimat dia tukang budak karung tuan-tuan buat dia, tu, antaranya. Dan riwayat uh, Rio saya jumpa lagi Bilal ialah driver Nabi dalam perlumbaan unta. Wah oh, yang ni yang menarik. Nabi buat perlumbaan unta, Nabi sendiri tidak berlumba. Tapi Nabi ada unta Nabi kan. Nabi lumba unta Nabi tak pernah kalah uh, Abba nama unta dia, tak pernah kalah unta dia dan yang driver pemandu penunggang unta Nabi ialah Bilal insyaallah ada seorang lagi dua orang tak ingat nama dia seorang lagi juga pemandu uh, unta Nabi lawa tapi dia menang selalu jadi bukan sebab unta tu saja kalau belum unta lepas unta tak ke mana lah ni driver tu cekap juga jentera tu bagus tak apa pemandu tu Schumacher ke Hamilton ke juga orang yang bagus orang terbaik itu Bilal tuan-tuan itu tu tugasnya. Nak kata tuan-tuan kita kalau kita dalam posisi uh, untuk melantik sesiapa, mencari pekerjaan apa, senangnya cari orang terbaik, Bukan yang tangkap mudah a ataz tak apalah siapa pun. Tidak begitu. Yang Nabi cari orang yang terbaik. Itu hadis in tuan Al-Bukhari. Dan um, perhatian kita sebut sebab Imam Bukhari letak hadis ini dalam bab bahasa kiasan bukan kebohongan. Uh, nak menjelaskan hukum sudut agama ya. adakah bahasa kiasan itu bohong kias makna perkataan maksud lain tapi maks uh, perkataan ini tapi maksud dia lain itu bahasa kiasan contoh kita banyaklah kita orang Melayu kan apa, makan angin nah, jom makan angin kita cakap kat anak jom jom kita pergi makan oh anak berseronok naik kereta tapi nak makan apa makan angin wah anak wah anak adakah itu dikira menipu Kata anak orang oh, tak faham Jom kita pergi makan angin Oh tak suruh makan angin Angin apa Pergi Lalu tern, Adakah itu dia berbohong Dari agama Tidak Dia bahasa kiasan Sebagai Nabi SAW Nabi kata Tadi Dalam ucapan Jangan pecahkan lampu-lampu kaca Adakah maksud Nabi Kawarir Lampu kaca itu Maksudnya lampu kaca ni nah, Kawarir Lampu kaca itu Dia bayangkan Lampu yang cantik Uh, zaman, kalau kedai-kedai Arab uh, restoran Arab ada lagi duduk gantung di kat luar restoran tu kan itu qawariir uh, cantik satu uh, Simbolik dan dia dikiaskan kepada wanita uh, Nabi sebut tadi jangan sampai pecahkan lampu-lampu kaca tu merujuk kepada perempuan-perempuan yang uh, Anjashah tengah bawa ni bawa pula nyanyi lagu semangat macam mana tahu untuk pun semangat ni, ni bergegar kan orang perempuan zaman itu dia tidak naik secara terbuka dia, dia ada haudaj ada tenda atas itu ya, jadi dia tengok mungkin untuk tu dari laju uh, dia punya ni kan kemah atas unta tu bimbang lah Nabi uh, nah, pelan-pelan bawa sebagaimana nah, bawa lampu kaca atau jangan sampai lep, pecahkan lampu kaca kias kepada wanita dan nah, ini kias yang sangat-sangat indah yang Nabi berikan dan itu Orang kata, saya ingat ni yang pertama dalam sejarah bahasa Arab disebutkan wanita sebagai kawarir. Allah Alam. Dan itu sangat-sangat indah. Bagaimana lampu kaca ketika itu, sebut, satu benda yang cantik kan. Berkilat malam, berkilau lampu. Tengok itu berkenan. Tapi dia fragile. Kan? Dia mudah pecah, perlu ditatang dengan elok. Sebagaimana wanita. Ha. Wanita cantik dipandang, sonok. Tapi kena jaga betul-betul. Itu yang Nabi maksudkan. Dan ini Imam Bukhari daripada hadis ini menjelaskan bahawa bahasa kiasan tidak dikira bohong. Hmm. Hadis yang ketiga, Ayub daripada Abu Qilabah daripada Anas bahawa Nabi bawa bersama isteri-isterinya dengan seorang penuntun membawa mereka. Dia dipanggil Anjashah. Maklumat yang sama. Kemudian Nabi bersabda, Celaka awak wahai Anjashah. Tadi, Wahai haqya Anjashah rifqan bil qawarir pelan-pelanlah seperti membawa lampu kaca itu habis hadisnya yang tambahan adalah hadis ni tidak adalah hadis dua sebelum pada ni iaitu ulasan Abu Qilabah perawi hadis ni Abu Qilabah kata apa Rasulullah daripada hadis tu dia pun uh, ulas dia kata Rasulullah mengucapkan satu kata-kata yang seandainya ada sesiapa antara kamu yang mengucapkannya pasti kamu semua mengejeknya hadis riwayat muslim ha. itu kata Abu Qilabah maka dia menyampaikan hadis ini ketikanya ketika itu kuliah kan ya, majlis ilmu bersama anak murid dia yang ramai yang ni jadi Abu Qilabah ulas hadis Nabi tengok Nabi ucap satu perkataan yang romantik yang indah kalau lah kamu ni ya, Nabi sebut. Abu Qila bag kata kepada murid dia orang lelaki-lelaki masa itulah kalallah ada antara kamu yang sebut e isteriku bak lampu kaca mesti orang lain kutuk ha, apa ni hati jiwa lembik ni ha begitu uh, Abu Qilabah menegur tadi secara tidak langsung kita kata sik sikap Nabi Nabi tidak malu untuk berbahasa indah merujuk kepada isteri kan. kadang ada budaya ada tempat orang lelaki dia tak tak nak tunjukkan sisi tu. kan sisi romantik sisi dia dia, dia tak dia tak nak tunjuk nak, nak sebut saya tu tak boleh uh, Mung. ha, uh, ayah mung, mak mung. tu, tu bahasa orang lama kan dia tak nak sebut tu sebut tu dia jadi itu uh, jatuh ke jantanan tak apalah nak amal tapi adakah itu kena dengan sunnah nabi kena dengan apa nabi buat nah, tidak nabi lain tuan -tuan. jadi kita cuba ikutlah nabi sallallahu alaihi wasallam hadis yang keempat ni hadis riwayat muslim Imam Muslim letak dalam kitab keutamaan dalam bab prihatin Nabi kepada kaum wanita dan perintah berlaku baik terhadap mereka. Ini maksud umum. Baik. Hadis yang keempat. Pendek sahaja. Anas bin Malik berkata, Nabi bawa isteri-isterinya dan turut bersama mereka ialah Ummu Sulaim. Hadis dari Al-Bukhari. Ya, Imam Bukhari tak ada kitab adab dalam bab syair, baik dan pantun yang boleh dan tidak boleh. Ini ada perbincangan yang panjang lagi poin yang saya nak masuk ke sini bahawa uh, yang ada ketika itu bukan isteri-isteri Nabi sahaja ada orang lain juga antara Ummu Sulaim Ummu Sulaim ni mak mak Anas mak kepada Anas dan kita sebut kita kumpul hadis yang lain kita tahu bahawa itu rombongan yang besar rombongan Nabi pergi haji kumpulan perempuan satu kumpulan lelaki satu kumpulan ada kumpulan-kumpulan yang lain lah jadi kumpulan isteri Nabi ni bukan isteri Nabi saja ada perempuan-perempuan yang lain antara Ummu Sulaim Wallahu alam hadis habis hadis yang pertama. Boleh tuan-tuanlah. Saya ingat nak baca laju. Jadi hurai juga. Sebabnya hadis-hadis yang selepas pada ini kita kena baca sekali gus tuan-tuan. Pada pendek kita nak berhenti pada hadis ke-42, 43. Boleh tuan-tuan? Saya -tuan? nak nak cepat nak habis awal. Kita baca tuan-tuan lah. insya-Allah kalau ni okey lajak le sikit tak apa baik tuan-tuan muka surat 118 berikut tuan nah kalau ada persoalan simpan dulu tanya di hujung nanti sekarang ni kalau uh, tuan-tuan tengok susunan dia daripada hadis tadi dia menceritakan uh, ini perjalanan Nabi musafir pergi haji dan hadis-hadis yang kita akan baca ni itu momen berlakunya sekitar waktu itu baik Hadis ke satu, hadis muka surat 118, asam garam 39, Satina Aisyah siapkan kalung kambing. Pendek je hadisnya. An Aisyah radhiyallahu anha qalat kuntu aftilu alqalaida linnabi sallallahu alaihi wasallam fayuqallidul ghanam wa yuqimu fi ahlihi halalan sayyidina ashya berkata aku memintal kalung-kalung penanda untuk nabi lalu baginda mengikat kambingnya kemudian baginda tinggal bersama keluarganya secara halal Hadis Al-Bukhari, Imam Bukhari tak ada kitab haji dalam bab memasang kalung pada kambing. Hadis yang kedua kita baca Saidatina Aisyah berkata, aku memintal kalung-kalung penanda untuk haiwan korban Nabi sebelum baginda berihram. Riwayat Al-Bukhari sama juga dalam bab yang sama memasang kalung pada kambing. Baik. Apa yang nak sebut, kita boleh sebut daripada, daripada hadis ini dalam bab susah senang, saya nak tunjukkan tuan-tuan uh, isteri Nabi buat kerja sendiri kan? Nabi ada hamba kita tu Nabi ada hamba ni musim haji, haji terakhir Nabi tahun ke apa? 8, 9 musim senang, keadaan Nabi senang. Nabi ada hamba, ada dia Anjashah tadi tu hamba Nabi tu tapi bab apa yang ni isteri buat sendiri uh, dia pintal buat buat pintal apa tali tali tu nanti siapkan beberapa set kemudian nabi gantungkan ke kambing Nabi bawa dari Medina ke ni Bukan Nabi sajalah Sahabat Nabi yang lain pun yang ada niat untuk ni Korban nanti bawa sendiri Dan juga Nabi Nabi tak bawa tapi mungkin Nabi beli Apa di Mekah nanti uh, Lembu Zaman Nabi ada kat lembu tuan-tuan Lembu Nabi buat korban Tak cukup dengan kambing Nabi korban juga dengan uh, lembu tuan-tuan Baik uh, Yang pengajaran susah senangnya Setanah Aisyah Buat sendiri benda tu Pintar yang kita boleh belajar dari sudut kenapa Imam Bukhari letak dalam ni bab ni kitab haji bab memasang kalung pada kambing ini ada hukum cuma mari ke zaman kita mungkin kita tak praktis tak ni iaitu apa hukum kita buat penanda haiwan korban zaman itu binatang banyak untuk tak dipilih sebagai haiwan korban lalu dibuat penanda saya buat catatan dekat sini Uh, mazhab Syafi'i, mazhab Hanafi mengatakan sunnah. sunat uh. sunnah dan juga sunnah. Uh, nak korban haiwan itu di di dengan lain dengan dibuat penanda. Zaman Nabi Nabi buat kalung. Baik. Daskan perbuatan Nabi ini dah pilih siap-siap dan dibezakan. Adapun mazhab yang lain, sorry tadi mazhab Syafi'i dan Hanbali. Mengatakan sunat Ada pun mazhab Hanafi Dan juga sebahagian mazhab Maliki Mengatakan tak, tak sunat Hadis ini tidak membina hukum pun ha. eh, Tapi Imam Bukhari Letak ni bab memasang kalung pada kambing Memberi uh, isyarat kepada kita Itu sunat Perbuatan tu sunat Jadi kita boleh Ini bukan untuk kita kat sini lah Untuk orang yang haji Buat haji kat sana hmm. Tu pun hari ni pun kita nak buat korban sana pun tak tak bawa orang kata korban sendiri kan pergi beli dah tak mungkin terpakai tapi mungkin bagi orang di sana tempatan dia boleh buat lagi benda ini itu secara ringkas kan, tuan hadis yang berikutnya ha. samgaram 40 saidina aisyah sedih kerana haid nabi pujuk Al-Qasim bin Muhammad yaqul sami'tu Aisyah taqul kharajna la nara illa al haj hmm. Sayyidina Aisyah cerita, uh, pernah dulu kami keluar. Dan keluar itu tak ada lainlah. Itu haji. Uh, tadi, benda sama. falamma kunna bisarif حَيْقْتُ Ketika kami tiba di Sarif, aku pun haid. Uh, sarif nama tempat. Uh, saya, Alhamdulillah, bulan 10 baru ni pergi sampai ke Sarif. Uh, sarif nak sebut uh, zaman Nabi ketika itu uh, tempat, apa dia nama satu tempat tersebut, dia, dia bukan orang kata saja-saja berhenti itu tak, dia biasa tempat itu tempat yang ada penduduk tempat yang memang berhenti, berhenti kat situ, syarif, kemudian berhenti ke tanain lepas tu kemudian, itu tempat-tempat orang -tempat kata, kayak arena, tapi tempat-tempat berhenti, perhentian, tempat-tempat yang masyhur syarif itu nak tempat Sarif ni akan berulang berlaku beberapa peristiwa kan Nabi nikah dengan isteri Nabi yang terakhir Sayyidina Maimunah juga di Sharif menariknya Sayyidina Maimunah nanti dia meninggal juga di Sharif dia memang sengaja ni aku nak meninggal di tempat Nabi bina Nabi nikah dengan aku meninggal di Sharif hari ini tuan, tuan ada kubur dia dah terpelihara kubur dia tak tahulah ke depan nanti macam mana sebab disebabkan pembangunan hari ni kubur dia dekat tepi duduk tepi jalan tuan. Kita nak berhenti orang payah satu. Saya pergi berhenti, ah berhenti tengok. dalam dalam kawasan dia lingkung dengan pagar dengan tembok itu ada kubur dia sahaja. Tapi yang kesalnya saya pergi ya Allah kita tengok. Dalam kubur ini. banyak tuan, tuan Apa botol-botol kecil pecah. Botol-botol tu botol-botol minyak wangi Saya kata ni perangai, dia nak, nak mewangikan kubur ke apa Dia baling dia dia baling Dari kubur ini kerosakan. Apa sampai itu ni perangan tu tengok Allah. Tu kadang-kadang orang buat apa apabila kerajaan uh, kat sana buat tindakan tu sebab-sebab beginilah. Ha. sebab vandalism sangat teruk. Uh, bukan ni atau batu-batu. Batu-batu di Jabal uh, Kak Uhud tu Jabal rumah tu penuh batu tu, tulisan tu dah tuan-tuan. Tu orang sebelum ni orang nampak di Jabal Rahmah. Ah, tu teruk sangat dah ni batu bukit Jabal Rumah pemanah depan Masjid Uhud juga di contoh, -contoh. saya tengok nama ada tak nama Malaysia ni tengok di ha oh, geram tu tengok ada seorang dulu uh, tulisan tu dia boleh jadi tulisan Roman tu ya yeah. orang Arab dia tulis bahasa lah lepas tu yang uh, India bagi tulisan dia ya ni kita tengok dia ada di, uh, Turki kita tu, baca Turki yang ni, yang ni ni ni, yang putih pada dan banyaknya saudara kita sebelah sanalah Uh, Indon, sangat banyak dan ada juga Melayu ni ni nama Melayu dari Malaysia Allah geram jadi tuan-tuan saya nasihat tanggungjawab jangan kita buat ni tadi Sarif begitu uh, tidak ni tapi dibaling baling apa botol-botol minyak wangi untuk nak mewangikan kubur tu ya Allah tu di Sarif dari segi jarak um, straight je jalan ya dari Masjidil Haram straight menuju ikut jalan hijrah jalan kita kadang orang tak perasan kalau jumaah uh, umrah kalau kita naik bas daripada Masjidil Haram daripada Mekah nak ke Madinah kita akan lalu semuanya orang tak perasan dan tauhid kadang tak sendiri pun tak perasan kita akan lalu pertama kita akan lalu sampai uh, Masjid Tan'im itu memang kita akan lalu Masjid Tan'im Masjid Tan'im dari Masjidil Haram sekitar 12 kilo kan tak lama lepas pada tu, jumpa lalu masjid tu... ...kita akan lalu, kita akan lalu... ...tepi jalan je, uh, Sarif. Ni kubur Sayyidina Maimunah. Tu di Sarif. Dalam lima kilo lepas pada masjid Tan'im. Uh, uh, sayang kalau terlepas. Tengoklah. Tu tengok. Dia tak adalah pemandangan untuk... ...yang kita rasa, wow, tak ada. Tapi... ...kita mengenang uh, sirah yang ada di situ. Tu di Sarif. Dan juga dalam hadis ini... ...kita tahu berlaku Sayyidina Aisyah... ...dalam musafir uh, haji itu Nabi sampai di Sarif, orang kali untuk nak rehat sekejap betulkan apa, dia haid. Datang haid. Nah. Ni checkpoint ni. Baik, fa dakhala alayya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ana abki. Jadi satu satu ketika Nabi masuk jumpa aku masa tu aku dalam keadaan menangis. dekat menangis. Nak pergi haji ni. Orang nak start buat haji. Dia haid. Ah, haid se bukannya sekejap kan. Um, pada kuah apa um, hari baik nangis dia uh, tengok ni nabi pun kata qal malaki ana fisti uh, apa cerita ni hmm. awak uzur awak datang bulan ni qul tu na'am aku kata ah, ya rasulullah qal nabi pun pujuk nabi kata in hadza amrun qad kat, katabahu allah ala banat adam hal ini yani uh, Lumrah haid ini kedatangan haid ini ialah satu fitrah satu perkara semula jadi yang Allah telah tentukan terhadap anak-anak perempuan Nabi Adam. Sejarah haid ini nak bincang panjang tu kan orang, orang Yahudi dia ada ag agak kepercayaan dia dahsyat itu disebut sebagai uh, ini uh, dosa yang, di, yang diwarisi uh, oleh uh, solusi daripada Siti Hawa. Dia memburukkan uh, sister hawa sejak dia makan uh, khuldi itu uh, maka keluar ini israiliyat kita tidak terimalah tuan-tuan yang kita terima nabi sebut ini dah ketentuan Allah Subhanahu Wa Taala secara semula jadi di tubuh manusia uh, wanita beza dengan lelaki begitu tuan-tuan jadi bukan satu nabi nak kata bukan satu untuk kita rasa uh, sedih rasa aku ni apatah lagi nak lihat uh, kita ni automata uh, makhluk second class bagi lelaki untuk bagi mereka tidak. Ni masing-masing tuan-tuan. Nabi pun kata faqdi ma yaqdil haj ghaira allata tufi bil, -bil bait. Tak dapat hukum. Kita boleh pelajari, Nabi pun bagi uh, panduan kepada dia. Tak apalah awak dah haid. Okey. saya tanya aisyah Allah haid. Kita nak buat haji macam mana ni? Kan tak boleh buat. Nabi kata buat. Buat semua segala urusan haji buat. Apa? Uh, nanti wukuf malam bermalam di Muzdalifah uh, tu mabit di Muzdalifah malam pula di Mina apa uh, semua tu buat, buat, buat kecuali tawaf tawaf je awak tak boleh buat lagi uh, qalat Siti kata kemudian nanti wadhaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an nisaihi bil baqar uh, ni saya sebut tadi uh, kemudian nanti di di Mina biasa di Mina lah apa korban nabi uh, buat korban bagi pihak isterinya dengan seekor uh, unta, unta, dengan seekor bakar apa lembu tuan -tuan. baik itu hadisnya Saya, dari segi susah senang tadi seorang isteri ada masa dia sedih lalu bagaimana suami perlu bertindak nabi pujuk nabi bermotivasi jangan rasa rendah diri begini gini sudut yang lain kita boleh pelajari bagaimana wanita haid apa bila dia buat haji boleh buat ibadah yang lain tinggal lagi Uh, tawaf itu tunggu sampailah dia kata suci buat dapat ni mana bagi wanita yang haid dia boleh uh, terlepas satu orang kata tidak mengikut turutan kan kalau kita kira wukuf lepas tu apa uh, malam ni lagi kita boleh malam ni boleh jamrah kan akhir jamrah mina lepas tu tawaf atau sa'i atau habis kan ha, uh, ni skip tawaf buat sa'i dulu kalau kita dah habis tapi patah balik nanti dah suci buat tawaf. Jadi boleh untuk wanita. Orang lelaki tak ada tuan tu ah. Ha. Baik. Itu hadis dia. Hmm. Hadis abis ni kita terus ke muka surat 121. Boleh tuan-tuan saya baca. Baik. 121 Nabi tunggu Saidina Aisyah selesai umrah. Baik. Kita terus dulu. Ibnu Abi Mulaika an Aisyah radhiyallahu anha annaha qalat uh, kita tak sempat nak pergi hurai siapa Abi Mulaika ibn Abi Mulaika kita ambil terus Saidina Aisyah kata qalat ya Rasulullah yarji'u ashhabuka bi ajri hajj wa umrah wahai Rasulullah ni seorang isteri dan Saidina Aisyah tu sendiri seorang sangat prihatin dan kita sangat berterima kasih selalu saya sebut ulang kita sangat berterima kasih kena rasa terima kasih persoalan dia, kemuskilan dia, keresahan dia tu apabila dia ajuk kepada Nabi dan dia menjawab nah, Nabi menjawab soalan tu maka dia jawapan kepada umat dia kemudian sangat-sangat hmm, kita berterima kasih saya sebut ini kerana tadi uh, selalu Syiah sangat membenci Saitina Aisyah kita tak boleh faham kenapa dan tak boleh faham orang yang masih yang terikut dengan tu dia kata, wahai Rasulullah uh, ni masih dalam haji dah ni dan Sayyidina Aisyah pun selepas itu dah uh, dah tawaf, dia suci, nak nak balik dah ni. Uh, dia pun kata Rasulullah, ada lagi keresahan dia, kesedihan dia. Dia kata, Hai Rasulullah, uh, kawan-kawan, teman-teman, sahabat-sahabat yang awak yang lain, balik nanti bawa pahala haji, bawa pahala umrah. Walam azid alal hajj. Uh, sedangkan saya, ada haji je. Uh, macam mana ni? Sebab... Uh, kita patah balik sikit Uh, rombongan haji Nabi sallallahu uh, alaihi wasallam sampai sampai ke mm, Mekah mereka buat umrah dulu kan sementara mas, sementara masuk apa wukuf nanti mereka buat umrah dulu Masa selesai dah umrah kena tunggu start nak buat haji. tengah Aisyah tadi sampai di Sharif kemudian masuk Mekah orang umrah dia tak buat apa tak boleh buat. Tunggu tunggu masuk waktu haji baru dia boleh buat uh, buat haji kecuali tawah tu pun tak ni ini uh, nak balik dah dan habis dah. orang dah buat tawaf, dia buat haji, nak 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 balik. Dia tu dia rasa bimbang. Dia ada apa rasa lah, sedih. Dia dapat haji je, orang lain dapat buat umrah juga. Baik. Sebab kan dia eh, dia ajukan hal ini dapat ilmu. Nabi beritahu faqala laha idhhabi wal yurdifki Abdurrahman. Rahman. lah. Nak buat haji. Okey, boleh. Pergi. Pergi buat haji. Pergi buat haji. Eh, pergi, buat haji. pergi buat umrah dan ni suruh minta Abdul Rahman uh, gendong awak. Fa amara Abdul Rahman an yu'miraha min at Nabi pun arahkan Abdul Rahman untuk mm, bawa teman Saidina Aisyah uh, buat umrah uh, setak start di Tan'im. So pada hari ni Tan'im Masjid Tan'im orang kenal nama lain Masjid Aisyah kan. Masjid besar cantik tuan. Ha uh, itu. Itu zaman itu memang dah jadi miqat dah uh, tapi terkenal sebab ini Saidina Aisyah pergi itu paling dekat lah untuk uh, penduduk Mekah untuk nak buat ihram uh, pergi sana uh, Abdul Rahman ini abang dia eh? uh, Abdul Rahman bin Abi Bakr Abdul Rahman bin Abu Bakar abang dia abang seibu seayah ha, uh, Saidina Abu Bakar dia ada dua isteri paling kurang sebelum masuk Islam ada uh, juga uh, sebelum masuk Islam dia ada dua orang isteri kan uh, Uh, seorang isteri dia dia bercerai nama saya tak ingat nama apa yang itu yang saya tanya Asma kan kakak apa? saya tanya Aisyah saya tak Asma dia mak lain dia bukan mak satu mak dengan apa saya tanya Aisyah dan dengan mak dia bercerai saya dah bakal bercerai dengan mak saya tanya Asma nanti dan nanti berlaku zaman ni jugalah apa bukan zaman ni ke ataupun Fatum Mekah mak dia datang buat baik dengan Asma Nabi bertanya Asma pun tak datang tanya Nabi Rasulullah mak saya datang dia tak beriman lagi ha, Ini ni sebelum pada itulah Fatimah Mekah bagaimana saya kena buat Nabi suruh Nabi suruh buat baiklah baik yang ni Abdul Rahman ialah abang kepada Aisyah satu mak Umur Ruman Umur Ruman sangat-sangat nama yang besar iaitu dia beriman sama Saidina Bakar berhijrah sekali ni mak pada Saidatina Aisyah Abdul Rahman ni menarik kisah dia Dia masuk Islam lewat sikit Dia bukannya sebut Keluarga sebut Abu Bakar Bukan semua masuk Islam Salih Abu Bakar masuk Islam Isteri dia yang bersama Mak Asmak tu tidak Mak Asmak tidak Dan anak dia Abdul Rahman juga tidak beriman Perang Badar Perang Uhud tak silap saya Perang Badar tu ya Perang Uhud Dia masih lagi di pihak kufar Masih lagi menyertai uh, Pihak kufar Lawan Nabi Uh, nanti kemudian panjang umur dia lah uh, Dia masuk Islam D Nanti kita akan jumpa hadis Dalam buku saya yang ketiga Ada uh, Dia kata kat ayah dia uh, Abu Bakar Ayah dalam perang Perang Badar Saya tak silap Dia kata saya tengok ayah Saya lari Saya kalih uh, uh, Perang ayah Abu Bakar kata hmm, Kalau ayah jumpa awak Saya kejar awak <laughs> Dia ayah Iman untuk lain Tapi Allah, Alhamdulillah Panjang umur dia uh, Ini Abdul Rahman dan uh, lagi kaitan dengan dia tuan-tuan uh, akhir hayat nabi masa nabi Bedridden nabi terlantar tak tahu mana uh, tak boleh nak bercakap kan Abdul Rahman masuk ziarah nabi masa tu ada kayu sugi nabi duk tengok nabi tengok kayu sugi tu kan Saya perhati nabi dan dia faham mai Abdul Rahman bang mai bang saya nak tu kayu sugi tu dia ambil kayu sugi tu uh, orang kata buat siapkan sesuai dan bagi kat Nabi Nabi Desugi dengan kayu sugi Abdul Rahman dia ada hukum dia berkongsi kayu sugi dia muatkan dalam hadis itu baik itu dia Abdul Rahman sini jangan kata Abdul Rahman bin Auf oh, Abdul Rahman bin Auf tak ada kaitan ke tak ni Abdul Rahman bin Abu Bakar baik jadi Abdul Rahman lah yang bawa uh, Satna Aisyah pergi ke Naim Hari ni murah aje. Nah, hari ini naik kereta sekejap sampai 10 minit sampai. Tu boleh buat buat ni. Bahkan ada bas lagi. Sebenarnya okey. Zaman tu dah naik, naik unta lah. Baik. Fantazarha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di A'la Makkah hatta ja'at. Nabi pula masa tu, Nabi tunggu dia. Nabi tunggu di uh, A'la. Ni kawasan uh, Ma'la, kawasan tinggi Makkah sampailah dia datang. Hadis Al-Bukhari Imam Bukhari tak dalam kitab jihad dan penjelajahan bab wanita bonci di belakang saudara lelakinya. Baik, bolehlah. Itu hadisnya. Hmm. Kemudian hadis yang muka surat 122 panjang, tak perasan di sini Ha. Hmm. Uh. tuan-tuan kita skip, tuan-tuan baca sendiri, dia ada maklumat uh, yang terperinci sikit benda yang sebelum pada ni, tapi kisah dia sama. Saya nak skip terus ke muka surat yang berikutnya. Kita nak baca dua lagi hadis. Boleh tuan-tuan lah. Insya-Allah dua lagi hadis. Safiyah juga haid semasa haji muka surat 123. An Aisyah zaujil Nabi sallallahu alaihi wasallam annaha qalat. Hadis ini riwayat Sittina Aisyah dia kata kat Nabi satu ketika qalat li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam dia kata kat Nabi ya Rasulullah inna Safiyata bint Huyay qad hadat. Wahai Rasulullah Safiyah bint Huyay pula haid. Dan kenapa Sittina Aisyah yang cerita tak orang lain? Uh, kita faham daripada hari-hari sebelum pada ni kita tahu bahawa isteri Nabi ni dia ada kamcing tak kamcing geng tak geng kan uh, Saitina Aisyah Saitina Hafsa Safiyah dan juga Saudah ni satu satu kepala dia mereka dia berbaik dia masuk dia ya, Saitina Aisyah lah uh, tengok sedara dia haid mungkin sedih dia dah kena dah tadi sebelum pada ni ni kawan dia pula kena dia pun report kat nabi uh, dia yang lebih-lebih report kat nabi qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam nabi pun kata La'allaha tahbisuna Ah sudah Bahasa kita lah Ada apa? Ah boleh jadi Ah sudah nanti Dia akan uh, Menahan kita pula kan? Ya. Alam takun tafat ma'akum uh, eh, Dia Bukankah dia uh, Tawaf Bersama kamu sebelum pada ni Faqalu bala uh, Orang lain pun kata Ya Qala fakhruji Nabi pun kata Tak apa Keluarlah Hadis dari Al-Bukhari Uh, Imam Bukhari letak dalam kitab haid uh, Kitab uh, haid dalam bab Seorang wanita mengalami haid setelah melaksanakan Tawaf ifadah Tawaf ifadah ialah tawaf haji tu lah kan Tawaf tawaf haji Baik. Uh, Ni perbincangan ni ialah Perbincangan orang oh, nak balik Daripada haji dah uh, Mengikut uh, jumhur um, Tawaf Widak, uh, tawaf perpisahan tu Wajib ke tidak, kita syafi'i Dan jumhur mengatakan wajib Baik. Soalan dia, isu dia kalau masa itu wanita haid. nak balik dah ni. Esok dah naik flight. Dia buat haid. Hari ni sepatutnya nak buat tawaf widak. Macam mana hukum dia? Tak apa. dia dah buat haji tu yang ni terlepas. tak apa. Begitu cerita mudahnya. Baik. Sebab dalam, dalam hadis yang lain Nabi sebut la ya faridanna ahadukum hatta yakuna akhir ahdihi bil bait. Jangan biarkanlah siapa-siapa pun nak keluar nak keluar nak tinggalkan uh, Mekah biarlah terakhir iaitu bersama dengan uh, baik dengan Kaabah iaitu tawaf. yang ini sepakat ulama sepakat yang tawaf wida itu wajib bagi haji. Uh, umrah macam umrah uh, ataupun nak keluar habis umrah itu pergi buat umrah uh, buat Mekah dulu kemudian nak pergi Madinah wajib ke tidak? Uh, ini khilaf. Uh, ah syafi'i uh, antara yang menekankan tetap wajib tapi nanti, nanti kita akan jadi isu uh, kan saya eh, kalau mampu buat, kita buatlah uh, kita ni tapi kita ambil keluasan kalau uh, tak ni kita tak puaslah uh, ni, ni kita bajet sebab antara contoh nak pergi yang akan suka nanti orang nak keluar ziarah ke taif ke taif uh, nak kena buat uh, tawaf wida tu walaupun keluar sekejap kan uh, Nanti datang balik buat tawaf wida Kat sini ramai yang tak buat kan, tuan. Tapi kalau ada mutawaf yang begitu menekankan dia akan tekankan benda ni. Ha. ada jemaah saya sebelum pada ni dia sangat kuat kepada Syafi'i dia. Maka bukan Syafi'i sangat ni pun dia lebih kepada kuat ikut uh, dia punya pengajian dia lah. Uh, jamak pun tak nak tuan. Qasar pun tak nak dia dia kita ada ajar qasar gini gini apa ni qasar ni zaman payah dulu ni zaman muda kita buatlah penuh ni tak apalah dia lepas tu banyaklah nampak dalam kita dok buat umrah tu dia dok bukan nak bangga tapi dari pandangan kedua dia ni kita nak ajar bagi tahu pilihan ni lepas tu tengok dah tengok ada ada orang yaji dia macam ni jadi setiap nak pergerakan saya sebut ni mazhab Syafi'i kata macam ni mazhab dia ikut nak buat mana waktu tu dia ni dia peganglah dia nak yang keras ni sampailah nak ke nak kami lagi ke, ke, ke Taif eh, kan? ni dah ikut berapa uh, saya kata okay, kalau siapa yang ikut mazhab Syafi'i uh, esok kita ke Taif kena buat apa lepas solat subuh tu buat pula tawaf ni ni orang uh. oh, lain pun tak larat lah. tuan-tuan dah buat umrah apa hari ni dah buat ni umrah di buat pula umrah kali yang kedua di apa di tanah air semua, semua tak larat ni nak pergi nak rehat nak pergi ni semua semua yang lain ambil pandangan tak tak wajiblah kan ni. Dia sudah nak, nak tahu Haji ni macam mana Lepas tu datang bisik Ustaz Kalau tak imazak syafi'i tak apa dah. Tak? tak apa Dia tak apa lah ha, orang lah. Baik tadi kita tahu lah uh, Tawaf uh, Widak untuk haji Itu yang pasti Dan terakhir InsyaAllah hadis yang terakhir Anak-anak kita ada uh, Muka surat 125 Ummu Salamah Juga Hayat uh, Yang lebih tepat yang lebih tepat Sebab tu, uh, tulis uh, Juga eh, Bukan pula An Urwa bin Zubair an Zainab binti Abi Salamah an Ummi Salamah qalat hadis ni wa Ummu Salamah dia berkata Syakawtu ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam anni ashtaki uh, pernah mana masa musim haji ni masa Nabi buat semua aku pernah mengadu kepada Rasulullah bahawa aku sakit sakit apa uh, tidak diberitahu hadis ni dalam hadis lain kita dapat gabung saya buat rujukan tadi sedikit iaitu dia sakit kaki tuan dia sakit tak dia tak boleh nak tawaf ni ni masa ni tak disebut uh, tawaf ni tawaf uh, wida' ke tawaf ifadah tahu tawaf ifadah macam mana keadaan dia sakit ni uh, nabi pun kata qal tu fi min wara'in nas uh, tak apa awak buat tawaf juga tapi tawaflah di belakang orang ramai maknanya jangan ikut rombongan tawaf sendiri-sendiri biar jauh sikit ni dengan apa wa anti rakibah dalam keadaan awak naik tunggangan zaman itu boleh tawaf dengan naik unta pada hari ni dikiaskan hari ni orang tawaf naik apa skuter kan sa'i pun naik skuter ni bagi orang yang tak mampu orang yang ni baik kata kata Sayyidina Ummu uh, Salama Fatuftu Aku pun tawaf Dia tak ikut rombongan Nabi dah ni Nabi dia buat tawaf Dia tak ikut Duduk belakang ini afatus tu aku buat sendiri dengan naik ni wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada ketika itu maka dia lambat pada ketika itu tengok Rasulullah yusalli ila jambil bait Rasulullah salat di tepi Kaabah yaqra'u bitur wa kitabim mastur masa tu aku dengar Nabi baca apa surah tur surah at-tur hadis riwayat muslim habis ni tuan-tuan cuma uh, saya baca syarah hadis Nabi dari Nabi tadi uh, hadis ini memberi gambaran kepada kita uh, memberi bukti lagi kepada kita uh, iaitu maqam Ibrahim kedudukan asalnya ialah betempel dengan Kaabah itu kedudukan asalnya. dia uh, tuan-tuan bayang maqam Ibrahim hari ini dia dah terpisah dengan Kaabah kan terpisah dengan Kaabah. Baik. Yang asalnya dia dia bertempel dengan Kaabah. Kalau kita pindahkan makam Ibrahim hari ini pak bagi lekat dengan uh, masjid dengan Kaabah itulah kedudukan dia. Dia sama nak sama dengan hari ini sekitar uh, Mi'jan uh, tu musalla Jibril di sekitar itu. Jadi Nabi salat menghadap makam Ibrahim. Walhal Kaabah tu seluruh tempat boleh. Boleh ni. Tapi Nabi pilih tempat itu. Uh, dan tempat itu pun menjadi arahan lanjut Allah wa Taala wattakhidhu min maqam ibrahim musalla kan yani, ambillah maqam ibrahim sebagai tempat solat jadi sebab ni imam dia akan dekat situ dekat banding boleh Pint, atau sebelah sana sebelah boleh semua boleh tapi itu sebagai afdal itu asal dia lalu sekarang ni macam mana pula bergerak boleh berpindah maqam ibrahim tu ni nah, zaman Omar tahun dah lebih 50 tahun eh, 20 tahun kemudian berlaku banjir Nah, uh, Beralih Maka Ibrahim tu Dia bertempil Tapi dia tidak Mungkin dalam satu bangunan Dia batu ke kan? uh, Beralih sana Umar pun uh, Buat renovasi sikit Maka Ibrahim ni nak buat macam mana hmm. uh, Dia pun fikir Letak di luar Kawasan orang tawaf hmm. Jadi ni kita nak tahu Gambaran luah mana Kawasan tawaf Zaman Sayyidina Umar Itu Di antara Kaabah Dengan Maka Ibrahim Itu je kawasan dia pada hari ini luas lagi lah Dan perbuatan ini Para sahabat Nabi Akui Antaranya sebab Itu istihad Sayyidina Mereka akui Sebagaimana dulu maqam Ibrahim Menjadi tempat salat Atas kehendak Atas perasaan Sayyidina Omar Lalu Allah akui Jadi perasaan dia Istihad dia untuk alihkan itu Mudah-mudahan itu juga ilham daripada Allah Ta'ala Maka diakui Mari kemudian Uh, tahun zaman moden ni dibincangkan tuan-tuan uh, memang dibincang perbincangan untuk nak dialihkan lagi maqam Ibrahim. Ha. Uh, Lama bincang panjang. boleh ke tidak? Asalnya tempat tu lain kan. Tapi boleh alih. kata bolehlah beralih. Sebab berlaku uh, dia jadi berlaku. Pada hari ni pun tuan-tuan. Kalau -tuan. kita tuan-tuan pergi umrah, nak nak berlaku jam pertama dekat apa setiap kali nak uh, hajat aswat tu. Situ ke kejam. Uh. Lepas tu lepas tu sikit nak jam lagi kalau kita lagi dapat tempat uh, Maka Ibrahim. Oh duduk cium duduk ni tu ada ada ni. Dan keadaan itu menjadikan uh, orang nak bincang, para ulama bincang, boleh tak kita alih lagi? Atau kekalkan arah yang sama tapi alih ke belakang lagi. Biar di luar sikit uh, kawasan Nawawi Tawaf ini. Uh, dan uh, keputusan sekat ini untuk kekalkanlah. lah. Uh, tak nak berubah gini. Uh, tak tahu ke depan nanti wallahu alam. Nak katanya Fekah itu begitu samalah juga tuan-tuan apa satu ketika mas uh, bangunan sa kan? uh, mas'a bangunan sa'i kan masa bangunan sa'i itu tuan-tuan bayang sa'i tempat sa'i dia ada dua luar lorong kan dari safa dan marwah ni ke sebelah ni lorong luar pergi kan kat sini lorong balik kan kita tak boleh nak ambil lorong aku nak ni tuan-tuan lorong asal laluan asal sa'i Sejak zaman berzaman ialah sebelah sebelah balik tu. Safa kan ya, dua lorong luas asal sa'i tu sebelah kita pergi safa ke marwah balik tu. Itu luas asal dia. Kan. Ya. Yang kat sini ialah tambahan. Zaman uh, Saudi dia tambah besar sini. Kat sini juga berlaku perbincangan. Sama juga dengan kes apa maka Ibrahim berlaku perbincangan. Sebagian ulama banyak ramailah juga yang tidak setuju kenana ni dah terlebih dah ni kan tapi itu isyihat dan uh, uh, atas keperluan atas uh, masalah nak nak kena besarkan nak ni ni maka pandangan menyatakan boleh itu diambil kira dan dilaksanakan lalu diperluaskan untuk beberapa ketika uh, bahkan hari ni ada lagi tuan-tuan lah, orang nak burukkan ulama ni ni wahabi telah merosakkan uh, haji umrah umat Islam ada uh, pesan pada uh, kalau Jangan tawaf, jangan sa'i ikut yang ni. Uh, batal. Tidak sah sa'i dia. Sebab keluar daripada uh, daripada landasan yang sebenar. Baik. Right. Itu saya nak sebutnya berlaku. Tapi anak orang tak tahulah. Kan? Uh, tak Wallahu a'lam tuan-tuan. Habis berhenti setakat ini. Uh, tak akhir tadi, Ummu Salamah juga sakit. Secara umum kita tengok bagaimana Nabi layan, Nabi urus juga uh, kan keren lah tapi kesusahan yang dilalui oleh uh, isteri-isteri baginda pada ketika itu. Wallahu alam, saya berhenti setakat ni. Ada soalan, ada tambahan? Jelas tuan-tuan lah. Uh, Kasih laju ke? saya baca laju, banyak, banyak pula alam ni. Saya? Mana ni? Saya, okay. ke? Dia peringkat awal perbincangan uh, Hai'ah uh, uh, Ulama uh, Saudi sendiri uh, tu Petikai Ini perbincangan fiqah uh, Petikai Tapi apabila dah dibincang dan ini, ini, Ambil pandangan ini Dan uh, waliul am Pemerintah kata Ini kita terima lah itu. Cuma lepas pada itu yang ulama luar Ulama luar Ulama di Mesir um, Ulama di ni uh, yeah. Juga mengatakan tak sah Bahkan di Nusantara di Malaysia kita tidak ketara sebab kita ada haji yang ni. Tapi di maaf sebut ni off, record boleh kalau NU NU um, Indonesia Nahdlatul Ulama buat seketika mereka fatwa har fatwa tak sah. Ha. fatwa, fatwa kan tak sah uh, saat itu. Pada hari ini tak tahu tu zaman masa mula-mula siap pembesaran tu. Nahdlatul Ulama uh, Indonesia. Ha gitu. Mereka kan tak sah. Ha. Tapi begitu proses dia tuan-tuan ya. Uh, yang ibadah haji umrah kita buat Kaabah tu dia melalui perubahan ikut kesesuaian dan sebagainya. Ke depan nanti kita juga kita tahu. Ada soalan lain? Jelas? Siapa? Anjasha. Hmm, saya tak jawab. Soalan dia, soalan tuan kita, Anjasha tu nama ke gelaran dia? Saya tak ada jawab tak ingat. Tak ingat dia anjasha nama ke tu gelaran dia nanti kita tengok wallahu alam tak ada jawab anjash ada soalan lain kalau tidak ada kita berhenti setakat ini tuan-tuan mudah-mudahan bermanfaat pengajian kita malam ini subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh